Nah, yang itu ambil nempel ni, nampak. Ayo dulu senara. Ayo dulu senara. Dia mana punya brother? Ayo. Kengara? Ayo. Saderan lo cina. 5000 berapa mah? No. Asal lele kan? Lele. Purti battery dulu. Seven years. Physiotherapy kuda juga pilih dah. Ini mana waste kan? 7 years. Ah, 7 years. Asal kunci kuda kalah dah. Kalau mandi mata itu antara ni dekau orang. Kudu kini sah. Ah, tentu. Mata lana dekau orang itu antara ni ni leh antara tablet listen ada itu leh. Mata itu mata. Mata dekau orang atom leh dah. Mamaul kosong antara. First to martel kuda pernah? Lele, naal sejale, sir. Indian sejale, no. Naal, ini tu pernah. Naal, ini ada mana tempat supply? Naal, kalau sejale. Lo pillow deh, sir. Pillow ni. Mana naik jadi pernah buat apa ni ada? Maru, mudah. Tuh, tuh, tuh. Ipet itu diin mewujud bed sor ratam leda, kira kira ini. Kita nam sir, kita nam sir. Kamar di sini pun ikut ramai. Ini dia pun. Ini yang mana ni? Ini purple kan? Ini. Ini. Ini dia itu nampak mana? Neil, what? Neil ada sih. Ini dia. Ini dia. Ini pun ada gas yang dalam. Adu ugu tanah tu, na. Tadi ini pun ada echo itu sendiri. Echo lah pun. अंते इधर से बेड सोर लॉस है अधिंगा पैदा समस्या इधर बीकॉम को ना पहले तो तिपुन ताना है बीएनगा को ना बीकॉम होता है वो चीना वो नेहला के स्मार बीकॉम है बीकॉम मायने को डालते हैं नेहला को क्लियर ही है नायन उन्हें बंद तो बंद ना तेल सुना यार सेट करना उतना होते मायने तो इधर बूम रिंडा करा वेरा Adaan tu, ah, wujud lagi adaan Bangalore tu. Aduh, guna bayar lagi. Nalegra lantor, negra luar dah. Malah dia. Mas buku lagi, mama lagi, siapa pun lalu alwat. Kenapa? Nalegra boom ni ada. Negra luar dah permen jebis. Siway saga. Nalai patta ni. Patta deh tak terjadi seru. Patta jebis. Deep patta. Na, original ada. Deep patta deh cek pun naik mana. Aji kahado. मनाएँ ओरिजिनल बूम है याद है ये बुर्चित्तू ने ओरिजिनल डी पट्टा गाल पोरम पट्टा ले पोरम पट्टा ले इतना मार्च कौन डालो सीएस ना योरो ये पढ़ जाता है ना रे इंतमंदो जेस को ना रिकार्ड कौन है मंदे इंतमंदो जेस को ना रा Isi buat ente, tuan tuan ni baik mana? Jalan mana? Mana mana kau tu jalan? Anak awal aja, anak ini ni dah. Pular. Dah lagi kerana pular dana. Dah lagi rosin tu ente? Ye di pura patta. Pura patta. Rendah kerana lo rendah rosin tu. Dah ni rendah irawi, beri dah lama ni dek kicna. Rasa mana? Ipur gak? TDP tenyul lo ni dek kicna. Sir, ini aku bau ni sah. Adeh adeh. Ya, sir, sama semua mars. Renewal pertama orang kundi. Renewal pertama orang kundi. Malah terawat ni. Iklan ikut juga tu. Anni cotla ini paniga betukonar. Unda direktif kesian ni ada. Bahat patal lu berat lemah dusar nak kerja ngadu. Juicy. Notice gitis kadu. Bahat dah lagi empat. Government dah lagi tu. Notice lu gitis lah rupa allah. Bilu bandar ni, berita tesis mana bandar ni kekiri ni, ha? Iriu tu firo office potari ni dikah? Miko, anu cik kalus sajur. Ni paru peratalo, in tu bandar na passbook kulo, ane tesis kumpa sah, sah na? Saga mantah ide onda, kois na? Ha? Ni malai ada na unte nak phone je, sah na? Nak phone je malai ada? Kois sah na? Ma kois sah na? पिंचने लाल हैं ये पुरे बैठना रहता है पुरे बैठना आज सेंच नहीं रस्ता नहीं तू पिंचने इतना मस्त मनोज ये पे रंडों डबल रंडों ये अलग बैठना है ना पुरे रंडों तो गुड़ा उस्तुन दिखा था साधारण दस्ता रंडों तो गुड़ा बैठे हैं